Ya. Jadi saya pelalu tadi tengok bendera UMNO biru pun dah pudar dah biru dia. Ya. Dulu biru UMNO ni biru pekat, tuan-tuan. Sekarang ni tak apa pekat lah, mungkin duit tak apa ada dah. Saya pilihan raya ke-13 ini satu pilihan raya yang dianggap penting. Kenapa dianggap penting? Sebab pertama, rakyat kita seluruh negara, pilihan raya ni ialah sistem demokrasi yang beri peluang pada rakyat untuk membuat perubahan dan memilih kepimpinan. Setiap kali bila pilihan raya datang, inilah peluang terbaik bagi rakyat untuk meletak satu harapan baru bagi negara kita. Sebab itu di negara barat, pilihan raya ni ialah peluang yang mereka gunakan sepenuhnya untuk menghukum kegagalan kerajaan yang ada. Kadang-kadang kegagalan tu sikit je, tuan-tuan. Sebagai contoh di Thailand, Thaksin. Thaksin dipaksa oleh rakyat letak jawatan dengan himpunan. Rakyat berhimpun beramai-ramai, lebih kurang dalam 300 ribu ya, di bandar Bangkok selama 3 bulan. Ya, polis jaga, polis hantar makanan. Ya, polis beri makanan, beri air kepada peserta. Ya, lapangan terbang terpaksa tutup. Kenapa rakyat Thailand buat demonstrasi? Mereka demonstrasi kerana mereka terkejut dengan tindakan Thaksin. Thaksin ni keluarga dia kaya, tuan-tuan. Dia memang asal keluarga kaya. Dia memiliki majoriti saham dalam Telekom Thailand. Syarikat Telekom Thailand tu majoriti share dia yang pegang. Hampir 70% dia pegang share. Bila harga saham melambung, saham Telekom ni naik, dia menjual semua saham dia. Dari sudut ekonomi, itu hak dia lah, sebab dia nak jual yang dia punya. Apa yang rakyat marah? Dia bukan jual harta rakyat macam UMNO. UMNO ni, tuan-tuan, yang diapungkan saham Felda, ni jual harta rakyat. Thaksin ni dia saham dia, dia punya. Dia nak jual ke, dia nak beli ke, ikut dia lah sepatutnya. Tapi rakyat Thailand, dia tak boleh terima sebab yang membeli saham Thaksin ni syarikat Temasek Holding. Syarikat Singapura. Syarikat Singapura, dia beli semua saham Thaksin. Menyebabkan Telekom Thailand tu dimiliki oleh negara Singapura. Tu punca dia. Temasek Holding syarikat Singapura. Bila dia beli semua saham Telekom Thailand, bermakna dia menguasai Telekom negara Thailand. Rakyat Thailand tak boleh terima tindakan Thaksin sebagai permenteri sanggup jual harta dia kepada bangsa asing. Cuba tuan-tuan perhati penyenaraian Felda. Felda ni dia nak apungkan sebagai saham di BSKL. Harta dia mana? Dia tak ada harta. Dia harta ialah harta Felda lah. Syarikat Felda Global Venture ni syarikat yang pernah melabur luar negara. Dia asalnya anak syarikat Felda. Felda Holding ni ditubuh satu syarikat namanya Felda Global Venture. Tujuannya ialah melabur luar negara untuk dapat keuntungan wak balik masuk dalam tabung Felda. Lalu dia diberi dana berjuta ringgit untuk melabur luar negara. Dia melabur di Afrika, dia rugi. Dia melabur buat tiga tempat, dia rugi semua. Bermakna syarikat Felda Global Venture ni syarikat yang pelaburan memang rugi. Tak untung. Sampai ke hari ni tak untung. Tiba-tiba, syarikat yang diwujud oleh Felda Holding, sekarang telan Felda Holding. Syarikat tu syarikat kecil. Dia boleh telan syarikat besar. Syarikat bapak dia. Ini memang nak kurang hajar. Okey, itu satu bab. Bab yang kedua, dia tak ada harta. Dia adalah harta dia sikit di Sumatera. Dia ada ladang sawit lebih kurang dalam 3,000 hektar. Yeah. Kemudian dia ada anak sawit. Sawit dia pun belum berhasil. Yang ni dia punya. Maka, bila nak senara di BSKL,
Dia kena ada saham aset harta yang kuat, barulah saham kita tu melonjak naik. Kalau tuan-tuan sahaja nak lancar saham, aset tak ada, siapa nak beli? Yeah. Orang tak beli. Maka dia terpaksa ambil aset daripada Felda. Maka bila ambil aset Felda, yang pertama ladang Felda, ini peneroka punya, sebahagian dah ada geran. Yang kedua ladang Felda, Felda Plantation, ni tak ada peneroka. Ladang kosong, hak milik Felda. Ini tak ada pun siapunya. Yang ketiga, tanah-tanah kosong dalam Felda. Ini pun Felda punya. Nak ambil yang pertama tak boleh, sebab geran dah bagi pada peneroka. Yang boleh ambil ialah ladang Felda. Berapa luas? 360 ribu hektar. Okey. Di Pahang saja 114 ribu hektar. Di Pahang saja. Felda Plantation. Maka Felda Plantation ni milik kerajaan negeri. Macam mana nak milik? Kerajaan negeri memajakkan ladang ni kepada Felda Global Venture. Berapa lama? 99 tahun. Tuan-tuan, ladang ni dijadikan cagaran. Berapa nilai ladang ni? Katalah 2 bilion. Maka keluarlah saham yang nilainya 2 bilion, sama nilai dengan aset yang kita ada. Ladangnya memang tak jual, yang kita jual saham. Tapi siapa yang memiliki saham banyak, bermakna dia memiliki ladang tu. Baik. Taksim dijual harta dia. Ini jual tanah ni tuan-tuan. Tanah ni. Cagarannya tanah. Maka kerajaan memiliki 40%. 60% lagi dijual kepada siapa-siapa nak beli. Asalnya kerajaan ada 100%. Dengan penyenaraian, kerajaan hanya tinggal 40%, 60% lagi jual. Berbagai-bagai agensi lah nanti akan beli. Dari sudut saham ni, siapa yang memiliki 30% saham, dia menguasai keseluruhan saham tu, dia boleh tukar lembaga pengarah, pengerusi, dia boleh tukar. Dia tak perlu beli 100%. Dia kuasai 30%, sebab yang lain tu pemegang saham yang ada pemegang saham yang tetap, macam kerajaan negeri-negeri. Pahang pegang lebih kurang 5% daripada Pahang Global Venture. Baik, isu tuan sekalian, bila disenarai, orang tak jaga tanahnya tuan-tuan, gila punya kerja tuan-tuan. Jaga tanah ni orang tak jaga tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak pinjaman bank, jangan jaga rumah tau. Esok tak boleh bayar, mampus tau. Nak duduk mana? Tanah ni aset paling penting sekali, paling berharga tanah. Yeah. Bila tanah dijadikan cagaran, asalnya tanah Malay Reserve ni, tanah Melayu. Felda ni tanah Malay Reserve. Bangsa asing tak boleh beli tanah. Bila tanah ditukar dalam bentuk saham, semua orang beli-beli. Maka tidak mustahil yang akan membelinya pula orang luar. Tak mustahil. Dulu kalau tuan-tuan masih ingat ya, syarikat Gatri. Gatri ni ladang di Malaysia. Tuan punya pemilik dia ialah di London. Ni orang putih punya ladang. Waktu dijajah negara kita, dibuka ladang dan dia jadikan saham Gatri ni antara saham yang besar peladangan. Baik. Sekarang siapa yang beli? Sekarang kita ambil alih. Syarikat Malaysia beli. Operasi waktu subuh, kalau tuan-tuan masih ingat. Waktu itu kerajaan Malaysia berjaya membeli saham daripada pihak asing, jadi hak kita. Sekarang ni terbalik. Ya. Sebab tu kalau kita tengok dalam sejarah zaman Tun Abdul Razak, waktu dibuka Felda, apa tujuannya? Tujuannya ialah untuk memasukkan beri tanah pada rakyat yang tak ada tanah. Adalah rakyat tanah seka, dua eka, tak ekonomi. Boleh buat apa tanah seka? Anak 10 orang, bini 4. Apa nak buat?
adalah setengah ekor sana, setengah ekor sini, suka ekor sana, setengah ekor sini, tak boleh buat apa. Maka Tuan Razak, dia fikir, cara terbaik ialah kita kumpulkan orang yang berselera ni, kita letak ke setempat, kita bagi tanah 10 ekor, tapak rumah 10 ekor. 10 ekor tanah cukup untuk keluarga dia. Itu asal projek Felda. Sampai zaman anak dia, dia ambil tanah, dibuka ladang, penduka tak masuk. Sedangkan waktu diminta pada kerajaan-kerajaan negeri tanah ni, waktu diminta pada kerajaan negeri, tujuannya ialah untuk masukkan penduka. Tapi ladang siap, penduka tak masuk. Sebab tu Pakatan Rakyat, kita janji dalam buku jingle kita, kalau kita diberi mandat oleh rakyat, kita akan masukkan penduka. Bagilah tuan-tuan, rakyat kita apa rugi? Kalau orang Kemboja datang ke Pekan dapat tanah 2-3 ekar, orang Burma datang dapat tanah, orang Myanmar datang, orang Indon pun datang, kalau kita pergi Kuala Lumpur penuh dengan dia, ni rakyat kita sendiri bagilah. Ya, masalahnya sebab mereka rakyat kita yang tak ada tanah, kita bagi tanah. Kalau kita bagi tanah di Pahang saja, kita 114,000 hektar Felda Plantation di Pahang. Kalau kita masukkan penoka, kita boleh selesai hampir 40,000 keluarga penoka. Kalau dia kahwin, maknalah 80,000 orang. Sebab itu tuan sekalian, politik ini ialah, kalau kita kekalkan BN, kita dapat apa? Kalau kita buat perubahan, kita dapat apa?